السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وكما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه عدد خلقه ورضى نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح صدري ويسر لي أمري وأحل أقلة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وفقا في الدين يا رب العالمين أما أم بعد حضرين حضرات مسلمين مسلمات yang diberkati Allah Subhanahu wa taala sama-sama kita memulakan bacaan daripada ayat yang pertama surah An-Nisa yaitu firman Allah azza wa jalla a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim ya ayyuhan nas rabbakum allazi khalaqakum min nafsi wahidah وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا مقصودnya ialah وهي سكلا ما نسيء مرتقوالا كمو كبدا Kamu yang telah menjadikan kamu bermula dari diri yang satu Dan yang menjadikan daripada itu pasangannya Dan juga yang membiarkan dari keduanya Zuriat keturunan Lelaki dan perempuan yang ramai Dan bertakwalah kepada Allah Yang kamu selalu meminta dengan menyebut-nyebut namanya Yang ini nama Allah serta pelihara lah hubungan silaturrahim, kaum kerabat Kerana sesungguhnya Allah sentiasa memerhati, ya'ni mengawasi kamu Inilah tuan-tuan ayat yang pertama daripada surah An-Nisa Surah An-Nisa disebutkan dengan penamaan sedemikian kerana Terdapatnya beberapa kali penyebutan nisa yang maksudnya perempuan dalam ayat ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Surah An-Nisa seperti mana yang kita sebutkan dipenuhi dengan pelbagai hukum hakam yang Allah Subhanahu wa taala aturkan dalam kehidupan manusia. Tidaklah Allah Subhanahu wa taala tanpa panduan. Melainkan Allah Subhanahu wa taala telah pun menyatakan garis panduan kita berkehidupan sepanjang kehidupan di dunia ini sama ada kehidupan kita yang perlu untuk kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala begitu juga bagaimanakah kita menguruskan kehidupan dan interaksi sesama makhluk dimulakan surah ini tuan-tuan dengan penyebutan bismillahirrahmanirrahim yang jelas bahawa bismillahirrahmanirrahim diletakkan pada 113 surah dalam Al-Quran Al Karim pada permulaannya Melainkan pada surah at taubah Selepas berakhirnya surah sebelumnya itu suratul Anfal Maka surah at taubah tidak dimulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim Kebanyakan ulama di kalangan ahli Quran Menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim Bukanlah merupakan sebahagian surah dalam Al-Quranul Al Karim melainkan khilaf pada surah al-fatihah kebanyakan ulama fawasil ada yang mengira bismillah sebagai satu ayat yang sempurna dan meletakkan alhamdulillahirabbil alamin sebagai ayat yang kedua namun ada juga yang menyatakan alhamdulillahirabbil alamin itulah merupakan ayat yang pertama jadi seputar al-fatihah ada yang perbincangan di kalangan ahli ilmu menyebutkan bismillah pada permulaan itu sebagai satu ayat yang dikira sebagai sebahagian surah ataupun tidak dikira. Tetapi selain daripada itu majoriti menyatakan bahawa selain al-Fatihah bismillahirrahmanirrahim tidaklah dikira sebahagian daripada surah tersebut. Tetapi diletakkan sebagai yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga pada al-Quran telah pun dikumpulkan di buku maka merupakan ijtihad para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ijtihad mereka dibina berdasarkan apa yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melainkan tuan-tuan satu-satunya penyebutan basmalah dianggap sebagai sebahagian daripada ayat al-Quranul Karim iaitu dalam surah an-namlu pada surah an-namlu ketika mana berbicara tentang perutusan Nabi Sulaiman AS kepada Balqis Maka perutusan itu disebutkan dengan Bismillahirrahmanirrahim Innahu min Sulaiman wa innahu Bismillahirrahmanirrahim Dan kedudukan penyebutan itu berada pada Pertengahan surah An-Namlu Yang berada pada juzuk yang ke-19 Daripada Al-Quranul Al Karim Kemudian tuan-tuan Itulah yang kita boleh sebutkan berkaitan Bismillahirrahmanirrahim Menunjukkan pada kita juga pada setiap perkara yang kita lakukan Khasnya pada perkara yang berupa kebaikan Perlunya untuk kita menyebutkan Basmalah Menyebutkan Bismillahirrahmanirrahim Kerana dalam sebuah mafhum hadis daripada Nabi SAW Barang siapa yang tidak memulakan pekerjaannya dengan Basmalah dengan menyebutkan nama Allah Subhanahu wa ta'ala abtar maka urusan itu terputus daripada kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala tetapi menyebutkan bismillahirrahmanirrahim mengundang keberkatan dan kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala surah an-nisa tuan, tuan dimulakan dengan seruan kepada seluruh kepada sekalian manusia dan penyebutan ya ayuhan nas sebagai permulaan ayat disebutkan dalam Al-Quranul Al Karim sebanyak 18 kali dalam Al-Quranul Al Karim. Tiga daripadanya terdapat dalam surah An-Nisa dengan disebutkan ya ayuhan nas ataupun dimulakan dengan qul ya ayuhan nas. Secara keseluruhan daripada Al-Quran disebutkan 18 kali dan dalam surah An-Nisa tiga daripada yang disebutkan dalam surah ini. Secara kasarnya bahawa ya ayuhan nas Merupakan ciri ayat-ayat makkiyah. Merupakan ciri ayat-ayat Al-Quran itu diturunkan sebelum berhijrahnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tetapi tidak semestinya penyebutan Ya Ayyuhanas diturunkan sebagai makkiyah. Adanya beberapa tempat, adanya beberapa surah. Walaupun adanya penyebutan Ya Ayyuhanas, tetap ia dikategorikan sebagai madaniyah. Antara sedikitnya ya Ayuhanas yang merupakan madaniyah ialah seperti mana surah Al-Baqarah yang pernah kita bincangkan, begitu juga surah An-Nisa ini. Kita sebutkan pada mukadimah surah An-Nisa dikenali sebagai surah madaniyah, walaupun terdapat penyebutan ya Ayuhanas. Allah Subhanahu Wa Taala secara seruannya kepada seluruh makhluk, sama ada kepada mereka yang Muslim ataupun yang yang selain daripada mereka maka perintah bertakwa kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Wahai sekalian manusia, kata Allah subhanahu wa ta'ala. An-nas, tuan-tuan, daripada perkataan unas. Tetapi digugurkan hamzah pada huruf yang pertama daripada kalimah unas. Kerana sebagai memudahkan penyebutan lisan. Kebanyakan perkataan bahasa Arab digugurkan beberapa huruf untuk memudahkan sebutan sepertimana pada asalnya nas manusia daripada kalam unas sesuatu yang boleh dijadikan kawan ataupun sesuatu yang bergerak di atas muka bumi dinamakan sebagai unas annas tuan-tuan bermula daripada nabi adam alaihi salam dan sebelum kita sebutkan lagi berkaitan dengan penyebutan nabi adam dan juga hawa maka perintah agar kesemua manusia ittaqu rabbakum bertakwalah kamu kepada Tuhan kamu takwa tuan-tuan ialah menjauhkan diri daripada kemurkaan dan azab dari Allah Subhanahu wa taala apa sahaja perkara perkataan perbuatan yang menjauhkan kita daripada hukuman daripada azab Allah dengan melaksanakan segala titah perintah Allah dengan menjauhi segala larangan Allah dan bersabar atas perkara-perkara yang menduka ceritakan. Itulah yang boleh kita memberikan definisi berkaitan dengan takwa. Dan takwa itu semata-mata kepada Allah Subhanahu wa taala. Disebutkan rabbakum bertakwa kepada Tuhan kamu. Ar-Rabb tuan-tuan seperti mana yang telah kita sebutkan berulang-ulang kali merujuk kepada zat yang mencipta kita. Yang mencipta kita daripada tidak ada Setelah mana kita diwujudkan Maka Allah subhanahu wa ta'ala tidak membiarkan kita Bahkan memberikan rezeki Dan juga memberikan pelbagai keperluan kita Mentadbir seluruh makhluknya Selain daripada manusia sekalipun Dan nama Allah subhanahu wa ta'ala Ar-Rab ini sesuai dengan perbuatannya Kerana dalam konteks makhluk Manusia sebagai contoh dia dinamakan dengan satu nama tetapi tidak semestinya perbuatannya sesuai dengan nama yang diberikan tetapi bagaimana nama Allah Subhanahu wa taala begitulah perbuatan yang sempurna bagi Allah Subhanahu wa taala di antara ciri-ciri rabb iaitu tuhan ialah tuhan itu ialah menciptakan dan Allah Subhanahu telah menyebutkan dalam ayat ini tuhan kamu allazi khalaqakum yang mencipta kamu kata Allah Subhanahu wa taala min nafsin wahidah daripada diri yang satu penyebutan nafsin wahidah daripada diri yang satu disebutkan dalam beberapa tempat dalam al-Quran dan ke dan kesemua nafsin wahidah jiwa yang satu yang dimaksudkan ialah Nabi Adam alaihi salam merupakan manusia merupakan insan yang pertama yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala sendiri dan tidak semata-mata Nabi Adam AS maka Allah menjadikan daripada Adam AS selepas itu ialah Hawa kata Allah subhanahu wa ta'ala wa khalaqa minha zawjaha setelah mana diciptakan jiwa yang satu iaitu Nabi Adam AS dicipta pula selepasnya minha daripadanya zawjaha daripada pasangan itu dijadikan daripada daripada Adam alaihi salam di kalangan ahli ilmu juga membincangkan Adakah Nabi Adam AS diciptakan daripada Hawa Ataupun diciptakan daripada Saki baki tanah Setelah mana Nabi Adam AS Diciptakan daripada pelbagai jenis tanah Terdapat saki baki daripada tanah itu Kemudian diciptakan pula Hawa Maka di sini adanya dua pandangan Kerana Nabi SAW menyebutkan bahawa Nabi ataupun bahawa wanita itu diciptakan daripada adina daripada tulang rusuk sebuah hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu an menceritakan bahawa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda istawsumu bin nisa in khaira kata baginda kepada golongan lelaki khususnya jagalah kamu akan wanita itu dengan sebaik-baiknya perlu dijaga wanita ini dengan sebaik-baik jagaan ini merupakan wasiat yang sangat penting daripada Nabi SAW Lalu Nabi menyatakan fa innal mar'ata khuliqat min dila. Sesungguhnya wanita itu dicipta daripada tulang rusuk seorang lelaki. Sama ada ini merupakan metafora yang disebutkan oleh Nabi bahawa maksudnya ialah seolah-olah wanita itu mempunyai hubungan yang sangat dekat dengan manusia dengan seorang lelaki. Ataupun yang dimasukkan oleh Nabi secara literalnya memang benar bahawa Lelaki itu ataupun wanita itu dicipta daripada tulang rusuk lelaki Yang jelas tuan-tuan sama ada dimasukkan secara literal ataupun secara metafora oleh Nabi SAW Yang dicipta kalaulah betul sekalipun hanyalah Nabi Adam Daripada tulang rusuk Nabi Adam ialah Hawa Tetapi selepas itu manusia diciptakan dengan proses yang dikehendaki oleh Allah seperti yang kita tahu percampuran di antara suami dan isteri melahirkan zuriat yang berikutnya. Tetapi yang diciptakan itu dengan tulang rusuk yang sebenar semata-mata ialah Adam daripada Adam AS diciptakan Hawa. Selepas itu maka diciptakan seperti mana proses yang kita ketahui. Lalu Nabi SAW sebutkan berkaitan dengan tulang rusuk ini satu analogi yang dikemukakan oleh Nabi SAW. Wa inna a'waja في الضلع أعلاه فإن ذهبت تقيمه كسرته وإن تركته لم يزل أعوج فاستوصوا من خيرا فأنا apa? di kalangan ahli ilmu memandang bahawa tulang rusuk itu sekadar analogi daripada Nabi SAW Kerana Nabi sebutkan bahawa tulang rusuk itu yang paling bengkoknya adalah pada bahagian atas Jika engkau cuba meluruskannya, maka ia akan patah tetapi kalau engkau biarkan Maka ia akan kekal selama-lamanya dalam keadaan bengkok Maka oleh itu Nabi SAW menyuruh agar ada lelaki mengambil jalan pertengahan Tidak membiarkan mereka tanpa dibimbing Dalam masa yang sama tidak boleh sekali-kali berkeras dengan mereka Lalu Nabi sebutkan Fastawso bin Nisai Khair Maka oleh itu kata Nabi Jagalah wanita itu dengan sebaik mungkin sama ada wanita itu yang pentingnya ialah isteri kita ataupun anak-anak kita. Dan kemudian Allah Subhanahu sebutkan daripada lelaki dan perempuan itulah daripada jiwa yang satu dan juga daripada yang diciptakan daripadanya itu Hawa. Maka lahirlah keturunan manusia yang begitu ramai. Allah Subhanahu Wa sebutkan wabatha minhuma daripada Adam dan Hawa diramaikan daripada mereka rijalan kathira lelaki yang banyak begitu juga dengan perempuan tidak disebutkan rijalan kathira wa nisaa kathira tetapi cukuplah penyebutan itu pada kalimah rijalan kerana dalam satu komuniti yang pentingnya ialah lelaki yang lebih ramai tetapi hakikatnya bahawa wanita itu lebih ramai bilangan mereka daripada lelaki Sepertimana Nabi SAW sebutkan bahawa, wahai sekalian wanita, perbanyakkanlah kamu bersedekah. Ini perkataan Nabi SAW yang ditujukan kepada golongan muslimat pada zaman Nabi SAW. Kepada golongan sahabiyah agar mereka memperbanyakkan amal salih antaranya ialah memperbanyakkan sedekah. Lalu Nabi SAW sebutkan apakah relevan di sebalik perkataan Nabi Kerana Nabi sebutkan kerana aku melihat Penduduk neraka itu ramainya di kalangan perempuan Di sini bukanlah Nabi SAW menyatakan Ramainya wanita itu disebabkan kejahatan mereka berbanding lelaki Tetapi kerana bilangan mereka sendiri Merupakan bilangan yang lebih ramai daripada, daripada lelaki jadi kerana itu disebutkan bahawa Nabi memberikan amanah kepada wanita untuk memperbanyakkan sedekah. Kerana aku melihat kamu ini daripada golongan yang ramai ditempatkan dalam neraka, antara sebabnya ialah mereka tidak berterima kasih kepada suami, tidak menghargai kebaikan mereka. Tetapi dengan kebaikan yang mereka lakukan, meminta kemaafan, maka menjadi peluang untuk mereka dibebaskan ataupun tidak dicampakkan ke dalam neraka. Dan secara umumnya tuan-tuan dalam ayat ini menyebutkan bahawa daripada Adam dan Hawa kemudian zuriat keturunan mereka merupakan keturunan yang ramai. Allah sebutkan dengan bilangan yang kathira. Dan penyebutan kathira ini juga menunjukkan bahawa satu bilangan yang ramai bukan saja di syurga itu adanya di kalangan manusia yang ditempatkan dalam syurga tetapi sebenarnya kebanyakan manusia juga ditempatkan ke dalam neraka wal'iyadzubillah. Seperti mana dalam semua hadis Nabi SAW sebutkan bahawa penisbahan Manusia yang ditempatkan dalam neraka dengan penisbahan yang begitu banyak Dalam semua hadis Abbas Sa'id Al-Qudri RA Nabi SAW menceritakan bahawa Allah berfirman Di hari akhirat nanti Ya Adam kata Allah Subhanahu wa taala. Wahai Adam, Allah Subhanahu wa taala menyuruh Nabi Adam alaihi Lalu Nabi Adam kemudian menyahut panggilan Allah Subhanahu Wa Taala. Labbaik wa sa'daik, wal khairu kullu biyadik. Labbaik iaitu maksudnya aku menyahut seruanMu ya Allah. Dan segala kebaikan adalah di sisi Engkau ya Allah. Lalu setelah mana Nabi Adam AS Alaihi menyahut seruan dari Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah berfirman kepada Nabi Adam AS, Alaihi اخ رج بعث النار قال وما بعث النار قال من كل 1000 900 و 90 ا. keluarkanlah rombongan yang telah pun ditempatkan dalam neraka lalu kemudian nabi adam bertanya berapa jumlah golongan ataupun rombongan penghuni neraka lalu allah subhanahu wa ta'ala sebutkan di kalangan cucu nabi adam alaihi ialah setiap seribu orang di kalangan ahli neraka maka hanya satu di kalangan mereka yang akan dikeluarkan daripada neraka tersebut menunjukkan bahawa penisbahan yang begitu banyak di kalangan anak-anak Nabi Adam AS kebanyakan mereka ditempatkan dalam neraka dan selagi mana mereka meninggal dunia dalam keadaan tauhid pada akhirnya mereka akan dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada neraka. Jadi tuan-tuan poin daripada hadis ini memulakan satu kajian yang panjang tetapi yang kita nak tekankan yang berkaitan dengan ayat kita bahawa karimah kasir ini merupakan kalimah menunjukkan bilangan manusia yang begitu ramai dan ramainya manusia itu diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan asal kejadian manusia itu daripada Adam dan juga Hawa lalu tidak ada sebab manusia mengkufuri dan mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala oleh yang demikian bila mana manusia mengetahui hakikat sedemikian. Lalu sekali lagi Allah Subhanahu wa taala mengulang perintah takwa buat kali yang kedua dalam ayat ini. Lalu Allah sebutkan wattaqullah. Bertakwalah kamu kepada Allah yang mana sebutan nama Allah Subhanahu wa taala itu sentiasa kamu ucapkan. Manusia tuan-tuan dalam keadaan dia sangat memerlukan. Dalam keadaan dihimpit dengan kesulitan dia akan mengetahui bahawa adanya kuasa yang boleh membantu mengeluarkannya daripada kesusahan. Lalu diulang-ulang nama Allah Subhanahu wa taala. Wattaqullaha allazi tasaaluna bih. Bertakwalah kamu kepada Allah kerana dengan kita bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala ini punca bagi segala kebaikan. Punca bagi segala kemudahan ialah dengan bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala dan bagaimana peri pentingnya untuk kita bertakwa pada Allah kerana setiap kali kita berdoa pada Allah dalam keadaan kita dihimpit dengan kegelapan, kesulitan, kebimbangan maka kita akan menyebut-nyebut mengulang-ulang nama Allah Subhanahu wa taala. Di sini merupakan perintah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan merupakan fitrah bagi makhluk itu bila mana berada dalam kesulitan dia akan berdoa dengan menyeru Tuhan iaitu Allah Subhanahu wa taala. Di samping dalam perintah ayat ini tuan-tuan bahawa untuk menjaga hubungan silaturahim. Setelah mana Allah mengingatkan agar kita bertakwa pada Allah, menunaikan segala perintah, meninggalkan segala larangan, kewajipan kita kepada pencipta, lalu diingatkan juga untuk menjaga hubungan sesama ahli keluarga. Al-arham tuan-tuan maksudnya ialah mereka yang mempunyai hubungan kekeluargaan, hubungan kerabat dengan kita. Nabi SAW sebutkan bahawa Ar-Rahim itu Mu'allakatun Tergantung di arash Allah subhanahu wa ta'ala Barang siapa yang menyambung Hubungan silaturahim Maka Allah subhanahu wa ta'ala menyambung rahmatnya Kepada hamba tersebut Barang siapa yang memutuskan Hubungan silaturahim Maka dia terputus daripada rahmat Allah subhanahu wa ta'ala Dan peri penting yang menjaga hubungan silaturahim ini Tuan-tuan Di antara faktor kebaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam pada peristiwa yang kita kenang pada hari semalam ketika mana nuzul Quran didatangkan kepada Nabi SAW wahyu buat kali yang pertama dan Nabi SAW bimbang dengan keadaan sedemikian lalu di antara kata-kata motivasi yang disebutkan oleh Sayyidatina Khadijah binti Khalid radhiyallahu anha menenangkan Nabi supaya Nabi SAW tidak takut dengan peristiwa didatangi oleh Jibril Lalu Khadijah menyebutkan tidak mungkin sekali-kali Allah menghinakan engkau wahai suamiku. Lalu disebutkan di antara kebaikan Nabi SAW ialah sentiasa menjaga hubungan silaturahim. Menjaga hubungan kekeluargaan. Dan Nabi dalam sebuah hadis yang lain menyebutkan bahawa barang siapa yang suka agar umurnya ditambah, rezekinya diluaskan, falyasil rahimah. Maka peliharalah, hubungkanlah hubungan silaturahim sesama keluarga. Di akhir ayat ini Allah Subhanahu wa sebutkan innallaha kana alaikum raqiba. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sentiasa mengawasi kamu. Bagaimana takwa kamu kepada Allah? Bagaimana hubungan kamu dengan silaturahim? Maka semua itu sentiasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tuan-tuan itulah faedah daripada ayat yang pertama surah An-Nisa ini dan yang terakhir ialah surah An-Nisa ayat yang pertama ini merupakan ayat yang seringkali dijadikan mukaddimah khutbah Nabi SAW Bahkan dikenali sebagai khutbatul hajah Maka pentingnya untuk dibacakan ayat pertama pada khutbah yang dibacakan Di samping Nabi membaca surah Ali Imran ayat 102 Disusuli dengan surah An-Nisa ayat yang pertama Dan Nabi juga membaca surah Al-Ahzab pada ayat ke-70 dan ayat ke-71 Wallahu ta'ala a'la wa'alam bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم انا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم انا نسالك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته